Assalamualaikum guys. Oke, sekarang kita berada di SSI, Stadium Sultan Iskandar. Kita lihat. Oke. Sekarang kita nak melihat Piala Sebangsih antara Kuala Lumpur bertemu dengan JDT. Akan apa nama take revenge pada hari itu. Kita telah kalah di Piala Malaysia. Sekarang ni will take revenge dengan Kuala Lumpur. Sekarang menunjukkan waktu pukul 6.45. Kita akan bergerak masuk ke stadium. Okey. Malam ni minta-minta lah JDT menang besar ke atas Kuala Lumpur. Okay. Okay, sekarang kita nak bertemu dengan seorang penyokong Tegal JDT. Daripada jauh, daripada mana ni? Saya daripada Batu Pahat. Oh, daripada Batu di Pahat. Berapa prediction malam ni? Malam ni saya rasalah dijangkakan mungkin 3-0. 3-0. Tak nak bagi KL sikit ke? Kita harap kita nak bagi. Tapi kita kena menebus kekalahan yang lepas tu lah. So kita kena 3-0 lah. Jadi hari ni belum habis lagi cakap cik. Hari ni saya nak 3-0. Okay, kalau saya prediction saya 16-0 lah. Itu melampau tu. Okay. Okay guys. Kita tengok nanti macam mana. Okay. Thank you.
guys. Selamat pada masa pertama. Jadi T2 KL kosong. Revenge telah dibalas. Masa final Piala Malaysia, mereka bantai jadi 2 kan. Sekarang mata mereka ada 2 untuk suara masa pertama. Okey, kita akan tunggu permainan masa kedua pula. Alright, go Johor. Kepada penyokong KL, nampak result sekarang dah habis 3-0. Apapun salam salam tahniah kepada KL itulah perasaannya mata final tu. Okey, nampak ni. Salam 3-0. Itulah, jangan belakang sangat. Nampak tu piala, nampak piala tak? Nampak piala tu, piala tu, piala. Tengok tunjuk sikit, tunjuk sikit, tunjuk sikit. Kat atas tu, kat atas tu. Zoom sikit, zoom sikit. Ya, itu dia. Itu dia. Piala untuk JDT, bukan untuk KL kan? Ha, jangan jealous. Bang, nama siapa bang? Saya Zulkafli. Dari mana? Saya daripada Sungai Tiram, Johor. Apa komen tentang final piala sebang sini? Game pada malam ni memang menarik. Memang best. Saya target 3-0 hari ni memang betul. Menarik 3-0. Okey, apapun komen sikit tentang player KL lagi ni. Ada apa tak? Player KL dari nampak mula-mula memang main memang tak seronok lah. Macam parking bus kan. Tetapi player-player JDT hari ni main memang terbaik. Saya kalau bagi 10 bintang. Apa pun salam takziah eh. Okey, salam takziah untuk KL eh. Okey, baik. Ni lawa ni apa ni? Ini terbaru punya Danun. Ya, betul. Danun Group Johor. Jangan lupa tengok kat YouTube nanti. Okey, baik-baik. Nama siapa? Suhaimi, Fatih Suhaimi. Oh, Suhaimi. Dari mana? Saya daripada Pulai Jaya Johor Bahru. Pulai? Sama lah kita. Okay. Oh, kata nama Fatih ya? Nama kenapa? Nama panggilan Fatih Suhaimi. Apa komen game final pula? Piala sebang sini? Saya nampak amat membanggakan lah. Walaupun pencaturan daripada moral tu baik, tetapi mungkin persefahaman tu masih lagi kita nampak perlu dibaiki lagi lah. Satu lagi, apa komen tentang player KL hari ni? Player KL nampaknya dia banyak bermain secara bertahan. Pada setiap masa pertama dia banyak main dalam masa petak apa ni dalam permainan pertahanan saja. Tapi bila second half nampak okey lah, ada serangan balas lah daripada pihak lawan. Satu lagi, lawan baju dari mana ni? Saya daripada Johor Fan Club. Johor Fan Club. Apapun kita saksikan julang piala sebangsa ya. Kasih zoom sikit, zoom, zoom, zoom. Okey, nama. Hai, Kak Emma.
saya Kem. Bisa. Tidak. Nak tanya apa komen tentang malam apanya apa pelawan api oleh Sebangsi? Puas hati sangat-sangat. Game yang merangsangkan. Membuktikan DDT boleh kalahkan KL. Alah, KL menang hari itu nasib aja. Satu lagi, apa komen tentang pemain KL? Okey, itulah tadi tamatnya perlawanan Piala Subangsih tahun 2020 dimenangi oleh Johor Darul Takzim mengalahkan Kuala Lumpur dengan 3-0. Hari itu kita kalah 2-0 Piala Malaysia. Ini kita balas balik 3-0. Okey, kita akan berjumpa lagi dalam perlawanan seterusnya akan menentang Pulau Pinang. Okey, see you again. Bye.